Kat depan saya ni adalah mesin keling keripak berkonsepkan angin ataupun dalam bahasa saintifik dia pneumatik lah. Dia bersambung dengan kompresor. Proses dia pelik aduh yang hampa dah lepaskan, hampa masukkan inti keripak dekat sini. Untuk nak bagi dia lekat lagi, pung yang dibancuh dengan air hampa sapu kat seliling dia. Hampa terus tekan je dekat mesin ni untuk dia claim. So nanti bila dia dah claim, hampa buanglah dia punya doh lebihan tu, buka macam biasa. Untuk mesin keling keripak ni hampa beli, kita akan bagi cuma sekali dengan kompresor. Siapa yang berminat nak dapatkan, boleh datang ke kedai kami Wafi Industri, Betang, Pulau Batas, Pulau Pinang, ataupun tekan dekat beg biru kami sekarang.